Sang Purnama baru sahaja muncul di timur, mengambil alih tugas matahari yang sudah tenggelam di balik ufuk. Damak hitam menunggang kudanya sambil mengagumi keanggunan bulan. Angin sejuk lembap membelai muka Damak yang sudah melekit dengan peluh kering. Mujur dia sempat sampai ke pekan Kota Mati sebelum gelap. Dua pengawal sedang membakar obor di tiang-tiang sepanjang jalan utama yang menghala ke tengah-tengah pekan. Setiap pasang mata mengerling tajam orang asing yang baru tiba di pekan mereka itu. Kuda Damak mendengus apabila seorang pengawal menghampirinya. "Berhenti!" Pengawal tersebut mengangkat tangan. Tali pacuan kuda ditarik perlahan. Pengawal itu menjulang obor, cuba meneliti wajah Damak dengan lebih jelas. "Siapakah gerangan tuan hamba ini? Dan ada urusan apa di pekan Kota Mati?" "Nama hamba Damak Hitam. Hamba ini seorang pemburu upahan dan datang ke sini untuk mencari pemuda-pemuda yang berani untuk membantu hamba. Hamba beri upah yang sangat lumayan." Damak menggoncang beg silang kulit berisi siling emas. Pengawal tersebut terlopong mendengar siling yang berdenting-denting. Seorang lagi pengawal menghampiri mereka. Siling emas itu hanya untuk upah pembantu-pembantu tuan hamba sahaja ke?" Damak mengangguk dan tersenyum, faham benar dengan isi tersirat soalan tersebut. Tugas mengawal keselamatan pekan pada waktu malam sangat berbahaya. Nah, tanda terima kasih atas jasa dan pengorbanan tuan hamba berdua. Damak mengeluarkan 6 keping siling emas dan menghadiahkan mereka 3 keping seorang. Kedua-dua pengawal itu membuntang mata. "Kalau tuan hamba ingin mencari lelaki-lelaki gagah berani, tuan hamba boleh cari di kedai minum di hujung jalan sana." Tumit diketuk perlahan ke rusuk kuda. Ia mendengus sebelum menapak meninggalkan dua sekawan yang masih tersengih-sengih. Suara perbualan dan hilai tawa dari dalam kedai minum semakin kuat. Beberapa orang pelanggan yang berada di pintu masuk mendongak dengan air muka masam mencuka. Seorang lelaki tua meludah kunyahan sirih ke tanah. "Tuan hamba boleh ikat kuda tuan hamba di dalam," tegur seorang remaja lelaki yang sedang bersandar di atas kerusi. Ibu jarinya ditunding ke arah bangsal bersebelahan dengan kedai minum. "Tetapi bukan percuma." Damak turun dari kuda, lalu meleraikan ikatan tali mengikat beg silang dan pedangnya di pelana. Dia melambung sekeping siling emas kepada budak tersebut. "Saya bantu tuan hamba sekarang. Saya bantu tuan hamba." Remaja itu bingkas dengan teruja. Sekeping siling emas itu lebih tinggi dari upahnya menjaga bangsal selama 3 hari. Dia menarik tali pautan kuda Damak dan menuntun binatang gagah itu masuk ke dalam bangsal. Seekor anjing yang ditambat menderam sebelum menyalak garang dengan mulut yang berbuih. Damak bertentang mata dengan binatang penjaga itu, merenungnya dengan tajam hingga ia tunduk menikus. Shh, diamlah. Hamba minta maaf. Ini anjing penjaga bangsal di sini." Tak mengapa, dia sedang buat kerjanya. Damak menghulur sekeping lagi siling emas. "Nah, beri dia makanan yang sedap-sedap." "Terima kasih tuan hamba. Terima kasih. Terima kasih." Guruh mula berdentum-dentum jauh di langit. Kepulan awan gelap melindung bulan dan suasana di pekan itu semakin sejuk. Usai menguruskan kuda, Damak masuk ke dalam kedai minum.
Suasana tiba-tiba menjadi senyap dan canggung. Nama hamba Damak Hitam. Hamba adalah seorang pemburu upahan. Hamba mencari 2 atau 3 orang yang gagah berani untuk membantu hamba memburu 3 orang penjahat. Tugas ini bukan entengan, maka upahnya juga sangat tinggi. Semua pelanggan di dalam kedai minum itu berpaling ke sebuah meja di hujung ruang makan. Lelaki yang bertubuh paling besar dan sasa di antara mereka bertiga mengangkat tangan, mengajak Damak ke meja mereka. Kedai minum kembali riuh. Pelanggan-pelanggan lain menyambung perbualan mereka. Hanya segelintir sahaja yang masih tekun memerhatikan gerak-geri Damak yang sedang menapak ke meja hujung. Tuan hamba bertiga ini pemburu upahan juga kah? Kami bertiga adalah pemburu di pekan ini. Lelaki yang melambai tadi menjawab. Mengesan manusia tak jauh beza dengan mengesan rusa atau harimau. Rakan lelaki bertubuh besar menyampuk. Tidak susah untuk menjejak orang beruan tuan hamba. Bersembunyilah di mana-mana hingga ke hutan belantara sekalipun. Hamba bertiga ini mampu mengesan mereka. Jika upahnya lumayan. Damak meletakkan beg silang di tengah-tengah meja. Tangan lelaki yang tersengih itu mencapai beg tersebut tetapi sempat disambar Damak. Pelanggan-pelanggan berhampiran memanjangkan leher dengan teruja. Sudah lama mereka tidak menyaksikan orang berkelahi. Boleh tahan juga kemahiran seorang pemburu. Tuan hamba banyak bersilat dengan haiwan-haiwan di hutan. Damak menyindir. Hamba juga sangat mahir bermain senjata. Lelaki itu menarik cakarnya serentak dengan menghunus keris dengan sangat lincah. Hujung bilahnya berhenti beberapa inci sahaja dari leher Damak. Tuan hamba perlu pantas. Adi, lelaki berbadan besar memuncungkan bibir. Adika tunduk dan tersentak melihat kerambit Damak yang sudah hinggap ke celah kangkangnya. Dia mengekek dan menyarung kembali senjatanya. Begitu juga dengan Damak. Maafkan hamba. Itu hanyalah salam perkenalan dari kami bertiga. Nama hamba Adika. Ini Awang Gergasi. Dan yang ini Uda Kenit. Dia nampak saja kecil, tapi dia sangat lincah dan berani. Seorang pelayan muncul, bawa tuak kelapa untuk hamba dan rakan-rakan baru hamba ini. Pelayan itu mengutip cawan-cawan tembikar yang sudah kosong dan terus beredar. Siapa yang tuan hamba buru? Dan berapa upahnya? 3 orang pemuda bernama Pandak, Jantan dan Baguk. Mereka telah merompak, merogol serta membunuh beberapa orang penduduk kampung Padang Subur di negeri selatan, lebih kurang 5 hari perjalanan kuda dari sini. Hamba akan bayar 150 keping siling emas dahulu. Kemudian ganjaran mereka kita akan bahagi-bahagikan. Adakah kita perlu tangkap mereka hidup-hidup? Kalau mereka melawan, kita bawa bukti yang mereka sudah terbunuh pun sudah memadai. Bukti? Macam pakaian dan senjata mereka? Kepala mereka. 3 sahabat itu mengerling antara satu sama lain. Tuan hamba bergurau ke? Tidak. Dan ini bukanlah pertama kali hamba membawa pulang kepala orang beruan kepada pihak berkuasa. 3 penjahat ini sudah merogol dan membunuh lebih dari 10 orang wanita. Jika kita tangkap hidup-hidup pun mereka akan digantung. Di mana kita akan cari mereka ni? Pelayan kembali dengan pesanan Damak. Hamba mendapat maklumat mereka sedang bersembunyi di hutan kabus. Cawan tuak hampir terbalik dari dulang pelayan. Tuan hamba tak tahu ke? Tak ada sesiapa yang berani masuk ke tempat tu. Kenapa pula? Ada sebab kenapa semua orang takut dengan tempat tu. Seorang lelaki tua menghampiri mereka. Aduh, datang dah orang tua ni. Awang mengeluh jengkel. Begitu juga dengan 2 rakannya. Tuan hamba tak pernah dengar ke cerita ahli sihir hutan kabus dan hantu istana kota mati? Damak menggiling perlahan. Siapa perempuan sihir tu? Damak bertanya.
Dengan tidak semena-mena, petir sabung menyabung di langit. Hujan tiba-tiba turun dengan sangat lebat. Gegak gempita sehingga lantai kedai minum bergegar, seolah-olah langit malam itu sendiri yang jatuh menimpa bumi. Pak Maon, kopi satu. Lelaki tua itu menempik, mengangkat tangan ke arah tuan kedai. Siapa nama tuan hamba? Damak bertanya. Nama hamba Pak Pandir. Hamba juga pernah menjadi pemburu seperti mereka bertiga ini. Ada banyak pengalaman yang boleh hamba ceritakan. Janganlah Pak Pandir cerita bertarung dengan harimau lagi. Sudah jelek kami mendengarnya. Pelayan tiba dengan kopi Pak Pandir. Tuan hamba bertiga masih mentah lagi. Hamba sudah keluar masuk hutan tu selama 50 tahun. Semua binatang dalam tu kenal dan takut dengan hamba. Pak Pandir mendabik dada. Tiga sekawan itu ketawa dengan lebih kuat. Pak Pandir cerita dah lagi tentang ahli sihir tu. Orang tua itu mencicip kopi panas sebelum memulakan ceritanya. Cerita ni dah lama berlaku. Hamba sendiri dengan cerita ni dari nenek hamba. Dulu Pekan Kota Mati ni tak macam sekarang. Asalnya pekan ni nama dia Bandar Istana Tinggi. Tempat ni dulu besar dan maju. Masa tu hutan belum ada kabus lagi. Datuk Bandar Istana Tinggi tinggal kat situ dengan isteri dan anak lelakinya. Datuk Bandar ni pula seorang yang adil, baik hati dan sentiasa menghormati rakyatnya. Semua orang sayang dan sanjung dia. Tetapi anak lelaki tunggalnya itu sangat berlainan dengan ayahandanya. Budak tu tamak, kurang ajar dan paling orang benci kaki perempuan. Cerita perempuan ahli sihir hutang kabus ni berpunca dari anak Datuk Bandar tu dengan seorang perempuan tua yang berniaga di pasar. Perempuan tu menjual ubat-ubatan, akar kayu dan herba untuk merawat pelbagai penyakit. Tetapi perempuan tua itu bukan berasal dari sini. Bila orang kampung bertanya, dia hanya menjawab dia tinggal di dalam hutan bersama cucu perempuannya. Anak Datuk Bandar ni suka memburu binatang selain dari anak dara orang kampung. Dia selalulah masuk ke hutan berdekatan, tetapi tak pernah teroka lebih jauh ke dalam. Hingga pada satu hari, dia terasa bosan dan tak ada langsung rosa yang dijumpa. Jadi dia mengajak dua pengawalnya masuk lagi ke dalam ke bahagian hutan yang dia tak pernah lalu. Nasib dia baik. Mereka berjumpa tapak kaki rusa dan terus menjejaknya sampai ke sebatang sungai. Dekat situlah anak Datuk Bandar ni nampak cucu perempuan tadi sedang membasuh kain di tepi sungai. Kalau tuan hamba nak tahu, budak perempuan ni sangat cantik. Perempuan paling cantik yang anak Datuk Bandar tadi pernah tengok dalam hidupnya. Sesiapa saja yang melihatnya pasti akan jatuh cinta. Tuan hamba juga akan terpikat dengannya. Lepas tu anak Datuk Bandar tu ikut perempuan tadi sampai ke rumahnya. Dia terus memperkenalkan diri dan melamar perempuan tu dekat situ juga. Dia mengajak perempuan tu hidup di bandar. Boleh hidup mewah dan neneknya tidak perlu lagi menjual ubat-ubatan di pasar. Tetapi budak perempuan tu tolak. Dia kenal siapa anak Datuk Bandar ni. Budak perempuan tu tak nak bersuamikan lelaki hidung belang. Anak Datuk Bandar tu seumur hidupnya dimanjakan. Apa saja permintaannya yang dia nak pasti akan dapat. Tetapi tidak pernah ditolak. Kehidupannya yang serba mewah itu menjadikan dia seorang yang berhati busuk dan kejam. Jadi anak Datuk Bandar itu bertindak ganas. Dia mula menyakiti cucu perempuan tua itu dan merogolnya. Tidak cukup dengan itu, dia juga mengajak pengawal-pengawalnya. Mereka seolah-olah seperti dirasuk syaitan. Perempuan itu dirogol, kemudian dibelasah. Apabila nenek budak itu kembali ke rumah, perempuan tua itu tidak berdaya untuk menyelamatkan cucunya. Tiga binatang itu turut membelasah neneknya. Dan kemudian mereka tinggalkan dua beranak itu untuk mati. Budak perempuan itu meninggal dunia. Tetapi umur neneknya masih panjang. Bila mereka balik ke bandar, ketiga-tiga berdebah tu terus jatuh sakit. Badan mereka berpeluh-peluh, sejuk dan kulit mereka menggelupas. Selepas tu mereka meracau-racau. Mereka sering terdengar suara bisikan yang mengajak mereka masuk semula ke hutan. Setelah beberapa hari,
Dua pengawal tadi membunuh diri. Anak Datuk Bandar tadi semakin teruk. Dia mula menjerit-jerit dan memberitahu ada hantu perempuan datang mengganggunya. Selepas itu dia mengaku kepada ayahandanya apa yang dia dan pengawal-pengawalnya telah buat. Datuk Bandar tak buang masa. Pada awal esokan paginya, dia terus bawa anaknya itu masuk semula ke hutan. Dia diiringi oleh ramai pengawal. Dan itulah kali terakhir penduduk dan isteri Datuk Bandar melihat mereka berarak meninggalkan bandar Istana Tinggi. Mereka langsung tak pulang sehingga pada waktu malam. Selepas itu, satu bandar semua dapat mendengar suara orang berkelahi, bunyi pedang dan kemudian jeritan yang bersahut-sahut hingga keadaan kembali senyap. Kepulan kabut tebal tiba-tiba muncul dan menyelubungi seluruh hutan tu. Esok paginya, isteri Datuk Bandar nak masuk hutan tu cari anak dan suami dia. Jadi pengawal-pengawal dia membawa dia masuk ke hutan tu. Mereka ada kat dalam tu berjam-jam sampai isteri Datuk Bandar keluar balik seorang diri. Dia menjerit-jerit macam orang gila. Muka dan pakaiannya bermandi darah. Kudanya terus jatuh mati sebaik saja dia sampai ke istana. Dia meracau-racau seperti orang hilang akal. Apabila mereka bertanyakan tentang anak dan suaminya, isteri Datuk Bandar itu menjerit dan meracau dengan lebih kuat. Dia tidak makan ataupun minum untuk beberapa hari. Tidur pun kurang, hinggalah dia jatuh sakit dan akhirnya meninggal dunia. Selepas itu, penduduk bandar sering mendengar suara hantu isteri Datuk Bandar itu menjerit dan menangis dari menara istana. Kalau tuan hamba lalu di kawasan istana tu, pasti tuan hamba boleh dengar suara dia menangis. Ramai penduduk mula berpindah keluar dan lama-kelamaan tempat ini semakin merosot hinggalah menjadi pekan buruk seperti sekarang. Penduduk pekan pun tak berani dekat dengan hutan tu. Jadi sebab itulah hamba rasa tuan hamba patut lupakan sahaja penjenayah yang tuan hamba buru itu. Mereka itu sudah pasti menjadi santapan perempuan sihir tu. Maafkan hamba Pak Pandil. Harap jangan berkecil hati. Tetapi hamba ni sudah mengembara ke banyak tempat, berjumpa ramai orang dan belajar banyak budaya, tetapi tak pernah lagi berjumpa dengan hantu atau tempat-tempat berhantu. Lagipun ahli-ahli sihir semua sudah tak ada lagi. Terpulanglah pada tuan hamba untuk percaya atau tidak. Hamba hanya ingin selamatkan nyawa tuan hamba saja dan mereka bertiga. Tak semestinya cerita ini sudah lama, maka ianya benar. Mungkin juga dongeng dari orang-orang dulu untuk menghalang orang dari masuk ke sana, kerana khawatir jika tersesat. Tak mengapalah jika tuan hamba masih mahu ke sana. Hamba tidak boleh halang. Pak Pandey bangun untuk beredar. Terima kasih Pak Pandey. Tak mengapa, saya belanja. Mereka berjabat tangan dan Pak Pandey beredar. Terpulanglah kepada tuan hamba bertiga. Hamba masih mahu meneruskan pencarian. Peluang seperti ini sangat lumayan untuk dilepaskan. Damak duduk semula dan menghabiskan minumannya. Adhika merenung Damak dengan muka yang bersemangat. Dia sudah nekat untuk mengikut pemburu upahan itu. Awang dan Uda mengaling antara satu sama lain. Mereka faham benar dengan air muka Adhika. Mereka kelihatan sangat risau.